Karl Terima kasih kerana sudi mendengar Rakita 107.9. Jangan terkejut ya untuk Rakan Muda Presiden Rakan Muda kali ini bukan Bob tapi saya yang akan menemani anda insyaAllah bagi musim 2025 ini. Jadi untuk hari ini kita bawakan special, ya tetamu istimewa kita iaitu daripada wakil Rakan Muda sendiri tapi kita stay tune di Rakita 107.9. Kembali lagi bersama saya Nira Azizi di Rakan Muda Presents Akar Muda dan hari ini bersama saya Cik Edi dan juga Mariam. Apa khabar? Sihat tak semua ni? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih tau sebab sudi datang ke rumah ketiga saya lah. Rumah ketiga saya <laughs> iaitu Akar Muda. Okey, uh, kalau Cik Edi sendiri kan boleh tak kongsikan dulu uh, apakah inisiatif ataupun uh, program uh, Akar apa, Rakan Muda sepanjang tahun bulan Ramadan ini? Okay, alright, terima kasih a uh, Nira. Mhm. Mm a uh, it's good to have a new face ah sebenarnya. Uh, suka tak, suka lagi. tak suka tak suka tak? approve? <laughs> <laughs> okay, uh, alright, untuk yang uh, rakan muda uh, sebenarnya uh, dalam bulan puasa walaupun kita sibuk berpuasa, mm -hmm. penat berpuasa, kita rakan muda masih on juga dengan uh, apa program, program rakan muda. Ah. So antaranya uh, program rakan digital, kita ada program, -program uh, kursus uh, digital secara AI mm. oh, dan okay. juga kita ada juga uh, rakan muda Ramadan. So Rakan Muda Ramadan ni, uh, dia sebuah program yang kita bawakan uh, untuk anak-anak uh, muda, untuk para belia ni. Mm -hmm. uh, instead of dia duduk kat rumah, saya si, tak buat apa-apa, so kita bagi dia datang ke Rakan Muda Ramadan program Rakan Muda Ramadhan. Okay. Dan dia uh, sertai pertandingan tu. So ah. ada beberapa pertandingan lah, ada uh, nasyid, ada hafazan, ada uh, azan ikamat dan sebagainya lah banyak hmm. lagi. Oh, okey. Bagi anak-anak muda yang nak join Rakan Muda Ramadhan ni, macam mana hmm. dia nak join program ni? Uh, sebenarnya ni Rao, program Rakan uh, Muda Ramadhan ni, kita baru je datang sana minggu lepas. Oh, okey. Uh, kita dah selesai sana minggu lepas. Uh -huh. uh, so, kita dah dapat penyertaan uh, hampir uh, 500 penyertaan daripada seluruh Hai. negara. Sebab uh, semua anak-anak muda ni di seluruh negeri mm -hmm. datang ke Institute, uh, International Youth Centre, IYC, Ceras untuk bertanding beramai-ramai. Uh, so oh. last week kita dah buat dan itulah yang pemenang yang kita bawa hari ni. Ah, uh. Maknanya itulah kelainan tahun ini yes. sebab betul. setahu saya uh, program Rakyat Muda Ramadhan ni before this tak ada apa-apa pertandingan pun kan? Betul. betul. Kenapa tiba-tiba uh. tahun ni nak buat pertandingan pula? Uh, sebab kita uh. nak buat kelainan sebab uh, Rakyat Muda Ramadhan ni kita dah start tahun 1994 lagi. So tahun okay. ni dah tahun ke-31 kita buat uh, Rakyat Muda Ramadhan. So, kali ni kita nak uh, lain sikit lah. So, kita nice. nak bagi ada rasa semangat dia nak bertanding. Mm -hmm. Sebab kalau kita buat Tadarus ni, semua orang akan buat Tadarus tempat masing-masing. Tapi Betul? kalau kita buat pertandingan ni, semua akan rasa lagi excited untuk compete dengan kawan-kawan dekat negeri-negeri lain kan. Haa, ah, uh. untuk masuk program ni, umur daripada mana? Umur daripada berapa? Okay. Daripada start dari umur berapa sampai limit umur tu? Okay, untuk rakan muda, mm -hmm. uh, paling muda umur 13 tahun dan paling uh, tua macam Munira lah, 30 tahun. Eh dia 30 tahun kan kita lah. Macam mana ni? Tak boleh jadi ni. <laughs> oh, maknanya sampai 30 tahun juga. Macam Mariam sendiri. Uh, ini dah first time jugalah join program uh, Ramadan ni. Macam mana uh. boleh tergerak hati nak join? Sebab uh, ustazah lah suruh masuk. <laughs> ustazah aku tak, ada, tak nak masuk sendiri. <laughs> ni malu. Aku. Kenapa? Okey. Uh, memang dah berminat ke? Ataupun memang Orang, um, orang, sur orang, suruh, masuk juga? Uh, bila macam dah saudara so suruh masuk tu, lama-lama uh -huh. lama -lama, okay lah, masuk je lah. Macam Maria masuk untuk pertandingan? Ya, uh, pertandingan. Tandingan, pertandingan Pertandingan. Uh, ke? Uh, uh, pertandingan Hafazan. Hafazan. Uh. Oh, jadi kalau nak tahu, Maria adalah pemenang untuk pertandingan Hafazan uh. ya. Oh. Kenapa? Macam mana dia boleh menang? Jadi uh, <laughs> kita dengar macam mana dia boleh menang. Oh. Kan? Uh, sebab untuk yang Fazan ni ada dua kategori, lelaki uh -huh. dan perempuan. Uh -huh. So dia yang menang kategori perempuan. Oh maknanya lelaki uh, pun ada juga. Mana dia asingkan lah. Apa banyak tandingan ni untuk program? Banyak, memang banyak. Sebab pertandingan peringkat kebangsaan. Uh -huh. So memang kena banyak lah. Uh, oh peringkat kebangsaan. Uh, maknanya memang semua, oh ramailah. Betul. So uh, Mariam ni adalah pemenang peringkat kebangsaan sebenarnya. Ha, uh, so, kita bawa ke, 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 sini lah. Okay, selepas ini kita nak tahu sedikit lah tentang Mariam lagi. Macam mana dia boleh join program ni. <laughs> Jadi, stay tune dia. Okay, tak sebesar 7.9. Baiklah, tadi kita dah tahu sebesar sedikit tentang program uh, Rakan Muda Ramadan. Nak tanya sedikit lah daripada Mariam. Hmm. Okay, berceritakan sedikit tak latar belakang Mariam. Okay, ramai nak kenal siapakah Mariam ni. Okay, hi. Assalamualaikum. Nama saya Mariam Sofia binti Ismail. Uh, saya berumur 15 tahun dan saya belajar di Mahat Tafiz Orkid Hufaz di Bandar Baru Bangi. Ah, okey. Tadi Mariam cakap ustazah yang minta Mariam untuk join program ni kan. <laughs> Ada tak persiapan sebelum nak masuk program ni? Apakah persiapan? Share sedikit lah yang orang. Boleh? Okey. Boleh. Uh, persiapan uh, ustazah mula-mula ustazah suruh masuk. Uh -huh. Uh, lepas tu solat uh, saya ni lah saya berlatih uh, dalam solo bagi tahu dalam tiga hari sebelum bertanding waktu daerah tiga hari ya oh, macam mana tu <laughs> macam tu lah jadi saya <laughs> saya pulun memang pulun habis habisan hmm. saya memang solo saya push saya uh, dan saya sampai tahap ni <laughs> Oh, maknanya sehari tu, berapa lama latihan tu? Are uh, daripada pagi sampai malam memang tak berhenti. Uh, ah, ala rehat sikit. Apa kat ujian awak sepanjang awak berlatih tu? Ada tak rasa tiba-tiba macam, "Alamak ustazah saya tak boleh nak buat ustazah. Saya rasa macam tak lepas ni." Ada tak perasaan tu? Adalah mula-mula rasa macam tu. Uh, tapi lama-lama bila ustazah dah uh, push, ustazah hmm. bagi kata, kata semangat semua hmm. jadi saya macam saya teruskan uh, jadi saya berlatih, berlatih, berlatih. Selain daripada Ustazah tu, siapa yang bagi awak semangat? Yang motivate awak? Mariam, boleh buat ni. Jangan takut, teruskan. Siapa selain daripada Ustazah? Ada tak? Kawan-kawan saya lah. Kawan-kawan, siapa kau tu? Kawan-kawan kau saya dekat sekolah. Mm uh, Diorang pun ada serta juga. Cuma saya jadi wakil lah. Maksudnya, mm. diorang dapat nombor tapi saya dapat wakil. Jadi wakil daerah seterusnya kebangsaan. Ah, okey. kan kita tahu orang ramai, ramai je sebenarnya selebriti, influencer yang masuk hafazan, panggil-panggil reality, tahu tak? Siapa idola Mariam? Yang rasa macam, okey aku kena ikut dia ni. Dia adalah contoh yang terbaik. Ah, siapa? Ada tak? Uh, untuk idola saya huh? adalah ustazah saya sendiri. Oh. Ustazah. Oh, bangga ustazah. oh, <laughs> ah, nama beri aku. Ah. Oh, mana ustazah sendiri ya? Ustazah saya. Okey, selepas pada menang pertandingan hafazan Dekat program Rakan Muda Ramadan ni kan Ada tak apa-apa perubahan? Perubahan? Mm -mm. Macam dapat oh orang offer lagi ke untuk buat hafazan lagi ke? Ada tak? <laughs> ada Ada? Dekat mana? Um, perubahan macam mana? I mean like, okey Mungkin tiba-tiba uh, tiba -tiba, hmm. awak before you, tak pernah masuk apa-apa pertandingan. Tiba-tiba ada orang panggil lagi join. Boleh tak? In macam ni nak macam sekarang ni. Tiba-tiba hmm. orang panggil buat podcast hmm. sebab menang Hafazan hari tu. Ada lagi tak program lain? Yang invite Mariam sendiri selepas menang pada program Rakan Muda Ramadan ni? Ah, uh, setakat ni tak adalah. Ada lah. Baru saya pergi kat podcast ni. Oh, terharunya. <laughs> yang orang pertama lah ni. <laughs> ya Allah, terharu sangat ni. Okey lah. Sebab kita sekarang tengah bulan Ramadan ni, tengah berpuasa ni kan. Apakah favorite Maria sepanjang bulan Ramadan? Uh. apa yang Mariam suka macam tertunggu-tunggulah bulan puasa, bulan Ramadan ni Maria nak buat benda ni. Ha, yang betul-betul Mariam tertunggu-tunggu. Favorite. Mm -mm. Saya <laughs> eh. Favorite kan ke? Aktiviti apa ke? ah uh, favourite eh? sebab mm -mm. saya kan duduk sekolah jadi saya ikut je uh, aktiviti apa yang sekolah saya buat lah favourite macam saya tak tahu lah <laughs> tak adalah macam saya saya kan kalau bulan puasa ni saya memang tunggu tunggu untuk tahu je sebenarnya Betul. Hmm. Sebab kita sibuk nak kerja. dan kadang solat sunat tu macam tak sempat sangat nak buat. Waktu ni lah kita macam okay fokus beribadah semua. Macam Mariam ni maknanya program dekat sekolah lah. Okay. Macam tadi Cik Edi cakap, Mariam menang Hafazan ni. Kenapa dia boleh menang? Apakah speciality dia? Okay. Apa kelebihan dia daripada peserta-peserta yang lain? Uh, okay, Mariam ni ialah uh, saya tak adalah spesifik macam tu kan sebab uh, dalam kita uh, membuat pengadilan juri uh -huh. tu dia ada beberapa kriteria lah yang di, dipertimbangkan dalam nak buat, uh, nak menentukan pemenang tu. So, uh, in detail saya taklah berapa pasti sangat mm -hmm. tapi uh, memang ada tiga, empat item yang kita tengok lah. Contohnya daripada uh, confidence dia, daripada okay. sebutan taranum dia mm -hmm. dan uh, satu cara dia melontarkan suara tu semua ada main keperanan jugalah. Oh. Uh, so, dia ni maksudnya dia antara yang um, yang lain daripada yang lain lah. Dia men nampak menyelah daripada mana Dia memiliki keempat-empat kriteria yes, tu lah. betul. Wow, okey. Disebabkan um, Mariam dah menang hafazan. Boleh tak kalau... Tak Nira lah eh. Dan Nira nak minta sedikit Untuk okay. bacakan ayat Al-Quran mana. Nak dengar lah lontaran sedap merdu daripada Mariam tu. Boleh ke? Mungkin ramai ni nak dengar ni. Boleh tak? Sikit. Boleh. Okay. Hmm. Yes. Um. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون Subhanallah Meremang Bulu rumah saya Patutlah cik dia kata Dian Dapatlah Kriteria Keempat-empat kriteria tu Memang tu Tuh lah Komplip Alhamdulillah Bagus ya. Tahniah. Tanya Okey uh, Selepas ini Kita akan bersama seorang lagi Pemenang Tapi untuk Azan uh, dan juga Ikom huh? Jadi Kita kongsi selepas ini Baiklah, kali ini Nira bersama dengan seorang lagi pemenang untuk program Rakan Muda Ramadan iaitu Adik Syahmi. Ya, yes, saya. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, Syahmi. Ya, yes, saya. Eh. Before kita lebih lanjut lagi, bercerita saya tak latar belakang. Boleh, boleh. Nama yang diberi Muhammad Syahmi Zafran bin Syarul. Uh -huh. Berumur 17 tahun. Uh, bersekolah di SMK Taman Melati. Baru je habis sekolah. Alah. Uh, saya uh, merupakan anak yang pertama uh -huh. mhm a uh, memiliki apa memiliki orang memiliki dua orang adik-beradik. Ah, -adik. oh, okey. Faham. Sekarang oh. ni kenapa join program uh, a muda Ramadan? Uh, pertama kali pertama sekali saya join sebab saya minat. Minat Azan dan koma ni. Mhm. Uh -huh. Saya apa? Level kecil lagi a uh, diajar oleh Allah yang raham untuk saya. Mm -hmm. So, sampai sekarang lah. Seminar dengan Azan Al-Kumar. Lah. Okay, persiapan. Masa Persiap nak join pertandingan ni. Persiapan dia, uh, bagi saya, ini peringkat yang sangat besar untuk saya. Mm -hmm. Pertama kali saya ikut. So, persiapan dia, saya training je. Oh. Uh, training tengok YouTube, tengok dekat TikTok. Uh, yang cabaran dia, untuk konsisten. Consistent. Konsisten. Konsisten uh, bagi saya memang sangat susah. Sebab kalau kita buat dekat media sosial mm -hmm. lain, betul? Bila dekat offline dekat uh, apa? Dengan kawan lain. lain. Berbeza kan? Berbeza. Hmm. Ha. Siapa yang berlatih dengan siapa untuk buat peninggal ni? Nak join siapa yang latihkan? Saya berlatih sendiri. sendiri. Sendiri? Oh, siapa yang support bagi semangat selama ni? Uh, keluarga saya mm -hmm. ibu ayah saya adik-adik semua keluarga saya lah kawan-kawan ah uh, cikgu cikgu nah. saya join pertandingan ni mm -hmm. ustazah saya yang recommend ustazah juga uh, ah ustazah, oh, okay, ustazah, ustazah ni baguslah ustazah-ustazah ni saya kalau tak tahu uh, pertandingan ni saya tak join lah saya kat dia kat sini orang oh, mana dapat tahu program ni pada ustazah ah uh, betul terima kasih ustazah Okey, tadi kita tanya dekat Cik Eddie, kenapa pemain boleh menang. Sekarang nak tahu juga, kenapa pilih Syahmi untuk menang tadi dengan Azan dan juga Ikoma ni? Alright. Uh, saya rasa kriteria lebih kurang jugalah. Ah uh, uh -huh. satu lebih dari confidence mana yang sebabnya kalau kita tengok yang Muda WAE ni, uh, <coughs> dia dekat tempat comfort zone dia, dia memang okey. Tapi kadang okay. kadang bila pertandingan tu dia jadi gugup di lain. Itu normal. So, uh, so Syami dia boleh mengatasi kegugupan tu. Oh. Dan dia boleh perform well lah sebenarnya. Itu so, saya setuju lah. Masa tu pula bila dia diumumkan <laughs> di, umumkan pemenang tu. Dan dia uh, apa dia juga yang melawankan azan. Uh -huh. uh, untuk uh, majlis buka puasa. Selepas tu kan. Uh -huh. So maksudnya masa tu semua nak dapat dengar. Dan dapat akui lah. Oh patutlah dia menang. Oh. Uh, so, wow. boleh dengar boleh tak nak dengar? Boleh insyaAllah. azan azankan. Tak uh, okay. kisah lagu apa-apa eh Lagu? Irama, irama, uh, irama, uh, irama. Boleh tak kisah okay. Terserah <laughs> Takkan nak dengar cakap Kenapa <laughs> apa, apa special <laughs> sangat Syahmi ni Okay, okay Bismillahirrahmanirrahim Hayya ala al -fala. puasa dah ke? Belum belum. Elah, ya. Baru buka saya. Ah, Subhanallah. Maidunya patutlah. Okeylah saya setuju lah Encik Edy kenapa dia boleh menang pertandingan hmm. tadi ni. Okey selepas ini kita nak tanya jugaklah apakah cabaran Encik Eddie dalam melaksanakan program uh, rakan muda Ramadan ini? Kita kembali selepas ini. Baiklah, masih lagi bersama saya dengan Cik Adi dan juga adik Syahmi. Okey Cik Adi, nak tanya sedikitlah. Ada tak apa-apa cabaran waktu melaksanakan program Rakan Muda Ramadan ni? Okey, alright. Uh, seperti semua saya maklumlah, Rakan Muda uh -huh. ni program dia memang berterusan sepanjang tahun. Uh -huh. So, uh, walaupun bulan puasa kita masih on juga, Uh, dalam bulan puasa ni antara program kalangan muda biasanya kita buat uh, gotong-royong hmm. kita buat tadarus al-Quran kita ada uh, masa-masa untuk buka puasa dan juga kita ada juga uh, apa program, program yang sukarelawan so untuk uh, cabaran saya rasa uh, dia special sikit bulan Ramadan sebab satu kita memang dah uh, menahan lapar dan dahaga kan, daripada Betul, siang setuju. jadi waktunya bila kita libatkan belia ni mereka ni tak tak boleh lah kita nak expect daripada pagi sampai ke petang so biasanya kita akan buat program tu ke arah yang petang-petang sikit mm -hmm. lepas asal, lepas pukul 5 tu baru kita boleh uh, buatlah mm -hmm. itu yang satu daripada sudut tenaga yang kedua daripada faktor uh, lokasi Okay. sebab bila bulan puasa ni uh, <laughs> tempat mostly memang selalu occupied memang penuh Betul. jadi kalau kita nak buat tu memang sebenarnya kita dah kena in advance kena tahu bila nak buat tempat kan so kalau air hoc memang agak susahlah mm -hmm. tu tempat untuk yang uh, cabaran yang tempat kedua uh, ketiga uh, faktor cuaca yang tak menentu saya boleh katakan faktor cuaca sebab uh, macam last week kita ada buat program iya Ramadan dengan anak-anak uh, yatim uh -huh. di zon negara so memang kita plan kita uh, bawa anak-anak yatim ni untuk uh, explore lah zon negara, zon negara dan okay. kita ada bagi sumbangan jugalah kepada anak yatim Uh, kita pun tak sangka petang tu kita ada macam ada game sikit lah mm. dengan, dengan Ada program it. lah Lepas tu hujan lebat, selebat-lebatnya. Uh, so daripada kita boleh tengok haiwan-haiwan uh, tu main sekali last kita mm. kena duduk bawah bumbungnya lah So mm. memang Allah. dia orang tak dapat lah tengok menetang-menetang tu kan mm. So antara faktor cuaca jugalah yang tak pun menentu Dan yang uh, last sekali saya rasa um, cabarannya daripada nak menaik Uh, penyertaan anak muda ni uh -huh. sebab bila bulan puasa ni dia orang ada tendensi macam tak berapa sangat nak join event. memang sebab dia orang takut penat ko. Ya, yes, takut uh -huh. penat. Dan dia orang macam fikir uh, petang tu kita nak pergi bazar Ramadan, uh -huh. malam kita nak tarawih lagi. So yeah. ada kekangan masa kat situ dan juga komitmen. Jadi mereka ni macam ialah agak selektif sebenarnya. Uh, tapi Alhamdulillah setakat ni kita buat memang penyertaan memang ramai. Ah, uh. Cakap pasal komitmen tadi kan. Apa harapan akan muda tentang pelibatan anak muda sekarang ni? Okay. Harapan pada mereka lah. Okey, uh, kalau ikutkan harapan sebenarnya kita nak Elastin Serakan Muda ni adalah sebuah platform untuk uh, pelbagai aktiviti anak muda. Jadi kita nak program ni sentiasa di Uh, disahutlah oleh anak muda. Mm -hmm. Sebab apa kami katakan macam tu uh, daripada kita nampak selama ni kerajaan saja ataupun rakan muda saja yang bagi program kepada anak muda. Mm -hmm. So kali ni kita jemput juga anak muda kalau dia nak buat program mm -hmm. dia boleh bagi tahu kepada rakan muda dia Oh kita program tu. Oh okay. uh, so ini uh, dia ada satu inisiatif di bawah KBS uh, mm -hmm. namanya dana rakan muda. Dana rakan muda. Uh, so let's say lah kalau apa mana, -mana agensi NGO uh, yang nak buat program dengan rakan muda that mungkin dia nak buat program tapi dia tak ada peruntukan tu. Betul. So, kita boleh uh, berkolaborasi bersama uh, pakai uh, dana rakan muda tu mm -hmm. untuk buat uh, event. Macam mana mereka nak dapatkan dana tu? Okay. Kalau nak tahu lagi maklumat lanjut, kena layari portal KBS lah. KBS.gov.my mm -hmm. uh, slash rakan muda. Dalam tu, boleh tengok uh, maklumat pasal uh, dana rakan muda. So, uh -huh. dalam dana rakan muda ni, dia specialnya, dia, dia tak ada orang kata spesifik aktiviti yang boleh buat. Dia segala benda yang anak muda suka buat, boleh kita propose. Oh, ha, contohnya dia orang ni contoh suka a uh, cantik batik, mm -hmm. dia ni suka mungkin a uh, suka anyam ketupat nak nak raya, nak belajar anyam uh -huh. ketupat. Okey, propose. Oh, tu boleh juga. Anyam ketupat. Ha, oh, contoh okay. kalau dia nak jadi uh, influencer, so dia tak dia tak tahu macam mana nak buat editing video TikTok apa semua, mm -hmm. dia boleh juga propose kepada rakan dia. Kita akan buat program tu untuk dia orang. Ah, uh, uh. mana ada apa-apa limit tak? Apa banyak yang um, dia boleh apply ataupun tengok. apa kriteria lah yes, yang sebenarnya? Okay. Biasanya uh, untuk kriteria ni dia, kita tak limitkan mm -hmm. uh, penyertaan berberamai tapi dia akan uh, bergantung kepada paperwork dia lah. Okay. So kalau dia nak program macam ni kita tengok sesuai dengan skala dia lah. Kalau setakat macam Tim Batik contohnya takkan nak minta sampai ratus-ratus ribu. Betul. Contoh, kan? So kita uh. tengok skala dia tu lah setakat mana yang boleh buat. Cuma yang menariknya bila kita uh, bawa uh, beri peluang kepada anak muda ni untuk uh, propose apa-apa yang -apa nak buat. Mm -hmm. So kita tengok macam-macam program-program baru Aha. yang tak pernah kita terlintas lah. Uh. Uh. Yang Ada tak apa-apa idea yang dah di-approve kan? banyak-banyak. Uh, yang banyak. banyak sebenarnya. Contohnya, um, kalau kita tengok yang Contohnya lah, saya nak bagi contoh program. Yang terbaik lah bagi Encik uh, Eddy. Okey, saya bagi contoh Rakan Muzik. Rakan Muzik, uh, oh okey. Okey, uh, okay, dalam Rakan Muda dia ada sepuluh gaya hidup. Dia dah klasifikasikan semua aktiviti anak muda ni dalam sepuluh gaya hidup. So, salah satunya adalah Rakan Muzik. Mm -hmm. So, Rakan Muzik ni biasa kalau kita dengar kalau anak muda ni minat uh, muzik ni dia minat main instrumen muzik. Betul. Dia minat menyanyi. Tapi yang untuk Rakan Muda ada juga belia yang propose supaya dia nak buat kompos lagu. Mm -hmm. Macam nak buat keynote lagu. Ataupun mm -hmm. ada yang lagi advance dia nak main orkestra oh wait orkestra. Uh, so okay. dia ada instrumen tapi dia, dia teringin nak perform lagu sekolah dia dalam mm. orkestra punya setup kan. Uh, so kita welcome juga idea-idea macam tu. Wah. Wow. Uh, so apa-apa saja idea yang terlintas boleh bagi proposal Rakan muda, kita boleh buat insya Yang dana akan muda ni dah berapa lama dah? Uh, ada, right. actually kita baru launch uh, bulan lepas. Oh baru lagi. Baru lepas. So memang ada lagi lah terbuka sampai mana-mana uh, anak muda nak mm -hmm. termasuk dia beli IPT, beli orang asli, beli segala peringkat boleh pun boleh apply. Kenapa ada no. kan program untuk dana rakan muda ni? Kita adakan dana ni sebab kita nak beri peluang kepada anak muda sebab sebelum ni kalau mereka nak minta dana rakan muda, uh, dana kerajaan, susah. Hmm? Betul. Ha, dia ada kriteria-kriteria dia agak rigid lah. Ramai-ramai orang, orang apply sebenarnya. Yes, betul. Ha. Ha. So, kali ni kita bagi peluang supaya anak muda sendiri dia rasa dia nak benda ni tapi kerajaan tak bagi. Faham. So, ini peluangnya untuk mereka suarakan apa mereka nak dan kita akan cuba untuk uh, penuhkan. Uh, permintaan mereka itulah. Ba wow, uh. Memang bagus ya Bakal Muda punya program. Okey, okay, yeah. selepas ini nak tahu juga lah mm -hmm. uh, apakah harapan Bakal Muda untuk penyertaan yang akan datang. Jadi kita kembali mm -hmm. selepas ini. Baiklah Cik Edi, selepas kejayaan program Rakan Muda Ramadan ni kan, ada tak apa-apa lagi program akan datang daripada Rakan Muda sendiri? Okey, alright. Uh, Rakan Muda memang banyak program. Mm -hmm. So yang terdekat uh, saya rasakan uh, yang pertama adalah program uh, Konsep ASEAN Youth Talent. Oh. Yang ni uh, pada bulan Jun sebenarnya hmm? tapi planning dia dah start awal. Uh, dia akan kumpulkan uh, semua performer-performer daripada negara ASEAN. Uh, A penyanyi lah daripada uh, dan juga peserta daripada ASEAN daripada 10 negara ASEAN tu. Wow. So itu kita jangkakan pada bulan Jun. Ah. Kemudian pada bulan Julai kita akan ada uh, ASEAN Youth Volunteer. Mm -hmm. Yang ni uh, program Himat Community dan juga uh, cultural exchange yang uh -huh. dekat Sabah dan Sarawak yang mana melibatkan uh, peserta dengan uh, inilah yang 10 negara ASEAN itulah. Uh -huh. So yang ni yang specialnya sebab uh, tahun ni Malaysia akan host uh, ASEAN Championship. So wow. sebab itulah kita okay. buat program ni. Ini uh, antara ah. dua program yang utama yang besar yang berskala antarabangsa sebenarnya. So macam, ni, macam mana orang semua nak tahu update about program daripada Rakan Muda ni. Okay. Untuk program Rakan Muda sebenarnya uh, senang je sama ada kena follow uh, apa social media GBS hmm. negara ataupun rakan muda official uh, ataupun juga boleh tengok uh, KBS.gov.my/rakanmuda. Hmm. So dalam tu kita akan letak semua program, -program yang uh, akan datang dan macam mana cara nak register. dekat situ ah, juga. Ah maknanya hmm. senang senang pergi je dekat website. Semua so, benda ada ada dekat situ. Betul betul. Wow okeylah Cik hmm. Di. Hmm. Memandangkan tak lama lagi kita nak masuk raya. Hmm. mesti ramai dah pergi nak balik kampung kan. Hmm. Ada tak apa-apa tips keselamatan, keselamatan jalan raya ni? Oh jalan raya. Mm -hmm. Saya ingat kalau musim raya ni biasalah kan uh, musim raya memang jam memang betul. sangat jam. So mm -hmm. yang first saya rasa uh, lebih baik kita uh, apa uh, plan kita punya perjalanan kita itulah. Mm -hmm. uh, sebabnya kalau kita nak keluar mungkin kita tengok kawan-kawan kita, jenjiran kita semua nak keluar bila nak keluar bila nak yeah, betul. So kita boleh tengok okay, time ni tak ada orang keluar so kita keluar masa tu. Itu saya lah tu. <laughs> Macam saya, saya tengok kalau uh, nak rancang perjalanan balik kampung, saya balik ke Kedah, agak uh -huh. jauh juga. Jauh-jauh oh, tu. Hmm. Uh, contoh saya tengok, uh, biasa kita akan berhenti masa buka puasa dan juga masa sahur. Betul. Jadi saya akan keluar pukul 5 petang macam tu. Uh -huh. So masa buka puasa tu orang akan berhenti. So saya akan selaju uh -huh. mungkin masa tu. Ada uh -huh. orang cakap perkara ini uh -huh. juga dekat saya. So Betul. kalau cerita ni, ramai yang akan ikut tip ni uh, dah jam lah nanti kan. Dah jam lah nanti dah waktu kan? <laughs> kita buka kan. Uh -huh. So bila macam orang dah habis uh, buka puasa, dia nak masuk ke jalan, masa tu baru kita berhenti buka puasa. Uh, ah tu antara yang yang saya gunakan dululah. Kemudian uh, selain daripada rancangan perjalanan uh, yang lain uh, adalah ialah bila kita berpuasa kita tak boleh nak makan tak boleh nak minum jadi okay. kita kena rancang macam mana kita nak Kawal kita punya keletihan tu lah. Jadi kalau agak-agak rasa macam mengantuk sangat. Mungkin bertukar dengan partner kat sebelah kan. Hmm? Uh, ataupun mungkin berhenti, berhenti berehat dulu. Hmm? Supaya kita tak rasa letih. Sebab bila letih ni. Tiba-tiba kita rasa macam kita sedang berjaga. Sebab kita dah terlelap lah sebenarnya. Takut micro sleep. Yes, waktu kita driving. Yes, uh, itu, itu yang antara. bahaya kan Cik Di? Betul. Tak sedar kan. Dan hmm -hmm. Uh, saya rasa ada lagi. Yang ketiga saya rasa. Uh, banyakkan bersabarlah. Masa mandu. Sebab bila <laughs> semua orang lapar. Dengan panasnya Semua orang rushing eh, nak balik. tak stabil. Jadi benda sikit pun jadi benda So, oh ini pun nak marah Jadi kita tiba-tiba Tak boleh kawal emosi mm -hmm. Takut akan jadi uh, yalah, kemalangan Atau apa semua ni kan mm -hmm. uh, Dan yang terakhir Saya rasa Saya boleh uh, Remindkan uh, Kena lah, Kena make sure Dalam keadaan yang baik Tayar mm -hmm. uh, Ada bunga Enjin minyak Enjin servis berkala Sebab uh, Kalau uh, Kita tak jaga benda ni Dia akan Menyusahkan kita nantilah Betul. Dan juga keluarga kita masih tengah jalan Dan kalau boleh Servis kereta tu awal Sebab uh, Nak raya ni Usually uh, Servis senter mempenuh Betul. Jadi Setuju? kena plan betul-betul supaya kita tak nak ada spoil mood nak berayuh tu. Ya, tiba, tiba ada halangan, waktu yes. nak balik kampung nanti kan, betul. itu yang kita tak nak. Hmm. Wow, itu dia a few tips daripada hmm. Encik Edi tentang keselamatan di jalan raya. Okey Encik Edi dan juga Syahmi. Hmm. Ha, sebelum kita menutup cerita kita hari ini kan, ada tak apa-apa kata-kata pesanan kepada pendengar-pendengar kita hari ini? Um, Syahmi dulu. Okey. Terima okay. ]Mm -hmm. Kepada okay, pada pendengar-pendengar radio Rakita, supportlah lah diorang. Oh, terima kasih. Support sampai jadi trending. Oh. Yeah. Awak apa follow tau kita orang? Follow. Follow ya? Baru-baru ni. Oh, baru, baru follow. <laughs> tak apalah, mengajuk lah <laughs> macam ni. Jangan <laughs> mengajuk. <laughs> Okey kan. Okay. Itu saja cakap okay, bagi Cik Edith Okey, a daripada saya uh, hmm. saya rasa uh, a bulan Ramadan ni tinggal lagi beberapa hari je lagi ni. Ya yeah, betul. So uh, kita kena all out lah untuk uh, apa spread The goodness, uh, kita cari pahala sebanyak mungkin mm -hmm. sebab peluang untuk dapatkan ni bukan sampai bila-bila. Kita pun belum, uh, belum tentu lagi tahu kita ada lagi pada Ramadhan akan datang. Betul, setuju. So, jadi, uh, kemudian uh, kita jaga juga keselamatan diri sendiri, keluarga sebab kita nak uh, sambut beraya nanti. Mm -hmm. So, sama-sama menjaga diri sendiri dan juga, juga keluargalah. Saya uh, satu saja kot. Itu dia kata-kata pesanan daripada Syami dan juga Encik Edi. Apa-apa pun, terima kasih Encik Edi. Terima kasih hmm. Syami dan terima kasih juga Mariam di luar santai itu. Mana dia? Ah, terima kasih kerana sudi datang hadir ke akan, si muda ya, akan Muda Pizza. Sama-sama. Hmm. Dan kepada anda semua, terima kasih kerana mendengar. Dan kita jumpa di episod akan datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum.